Ibarat sudah jatuh ditimpa tangga, seorang bapa kini buntu memikirkan masa depan diri dan keluarganya selepas beliau disahkan menghidap penyakit kanser hidung tahap 4. Lebih menyedihkan, beliau hilang punca pendapatan selepas ditamatkan perkhidmatan sebagai pengawal keselamatan di sebuah kilang padi di Guar Cempedak Yan selepas disahkan menghidap penyakit tersebut. Muhammad Nazri Abdul Talib, 34 tahun, disahkan menghidap kanser hidung pada Oktober tahun lalu selepas mengalami bengkak pada bahagian leher dan demam. Pemeriksaan di hospital mendapati kanser berkenaan telah merebak ke beberapa organ dalaman termasuk hati. Sejak itu, beliau terpaksa berulang-alik ke Hospital University Sains Malaysia HUSM di Bertam, Pulau Pinang untuk pemeriksaan dan rawatan susulan. Menurut Muhammad Nazri, beliau menerima bantuan bulanan sebanyak RM400 daripada Lembaga Zakat Negeri Kedah LZNK dan bantuan RM350 daripada Majlis Kanser Nasional MAKNA untuk tempoh 6 bulan. Namun bantuan tersebut tidak cukup untuk menampung kos perbelanjaan keluarga memandangkan isterinya Siti Fatimah Abidin merupakan seorang suri rumah. Muhammad Nazri mempunyai dua orang anak, Muhammad Adam Najmi 6 tahun dan Nur Iman Firdaus setahun 8 bulan. Harap macam kalau kata dah doktor ni dah lega dah, alhamdulillah kan, boleh buat kerja apa balik macam biasa, tak apa, yang tu je lah. Boleh buat kerja balik macam biasa, pasalah ni payah nak buat kerja apa, nak payah nak kena pergi buat rawatan, nak kerja dengan orang payah. Mereka sekeluarga kini menumpang di rumah nenek isterinya di kampung Kuala Dulang Kecil, Yan Kedah. Prihatin dengan nasib yang menimpa Muhammad Nazri, Pengerusi Persatuan Sahabat Prihatin Charity Balkish, Rukiza Abu Bakar menyampaikan sumbangan kepada keluarga ini. Semoga Encik cepat sembuh dan kita minta lah rakyat Malaysia sama-sama membantu meringankan beban keluarga beliau. Memerlukan banyak bantuan lah dengan kos sara hidup kan, dengan belanjaan bulan-bulan dia. Sumbangan menerusi akaun Maybank Muhammad Nazri Abdul Talib bernombor 1521-0798-0493 atau menghubungi beliau di talian 013-5088-351.